Tumpuan berita, Kerajaan Sarawak telah mewujudkan Pusat Pemberian Vaksin Industri PPVIN sebagai sebahagian daripada usaha mempercepatkan proses vaksinasi COVID-19 dalam sektor perindustrian termasuk minyak dan gas sekaligus mencapai imuniti kelompok menjelang Ogos ini. Timbalan Ketua Menteri Dato' Amar Awang Tengah Ali Hassan berkata, sehingga kini sebanyak 236 syarikat yang berdaftar dengan Kementerian Perdagangan Antarabangsa dan Industri, Terminal Perindustrian dan Pembangunan Usahawan Mintrad membabitkan 43,050 pekerja di sektor pembuatan telah terlibat dalam program PPV Industri. Sama Lagu Industrial Investors Association, namely in big group, we have 47 companies, number of employees about 10,000. Sarawak Electronics Supporting Industries Company, Companies Association, 24 companies. About 11,157 employees. Sarawak Association of Maritime Industries, 45 companies. Number of employees, 3,448. Sarawak Timber Association, this includes the Sinyang Bali. Yang kita have about 3, 1 in Hulu, the other one is in Blagar, for the so, Sarawak Timber Industry Association, we have 64 companies in Sukudan. That involve about 13,423. Beliau berkata demikian semasa ditemui selepas mengadakan lawatan ke Pusat Pemberian Vaksin Industri PPVIN Shin Yang Plywood bahagian Miri pada Selasa. Setakat 13 Julai, Sarawak telah memberikan suntikan dos pertama kepada 1,437,565 orang atau 70.38% daripada populasi penduduk Sarawak dengan 661,799 atau 32.4% telah melengkapkan suntikan dos kedua. Dalam pada itu, Dato' Amar Awang Tengah yang juga Menteri Pembangunan Bandar dan Sumber Asli II turut menambah seramai 33,525 pekerja yang terlibat dalam sektor pembuatan telah menerima suntikan dos pertama dengan 8,270 pekerja dalam sektor berasaskan kayu. Untuk itu, dua lagi PPVIN telah dicadangkan untuk menawan Wood Sendian Berhad di Murum dan Shin Yang Wood System Sendian Berhad di Belaga yang akan memberi manfaat kepada 1,371 pekerja secara keseluruhannya.